Bab 6. Hukum telah ditubuhkan supaya pelanggaran menjadi banyak. Tuhan meletakkan pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat di Taman Eden, kerana Adam dan Hawa tidak sempurna. Di tempat yang sempurna, hukum tidak menjadi halangan, seperti yang tertulis. 1 Timotius bab 1 ayat 9. Yakni dengan keinsafan bahawa hukum Taurat itu bukanlah bagi orang yang benar, melainkan bagi orang durhaka dan orang lalim, bagi orang fasik dan orang berdosa, bagi orang duniawi dan yang tak beragama. Di tempat yang tidak sempurna, hukum menjadi halangan besar. Mengenai perkara ini, Rasul Paulus berkata, Roma bab 7 ayat 10, dan perintah yang seharusnya membawa kepada hidup, ternyata bagiku justru membawa kepada kematian. Sebab dalam perintah itu, dosa mendapat kesempatan untuk menipu aku, dan oleh perintah itu ia membunuh aku. Di Taman Eden, perintah ialah, jangan kamu makan dari pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat. Namun, syaitan menipu Hawa untuk makan buah pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat, serta dia memberikannya kepada Adam untuk makan. Akhirnya, mereka menghadapi kematian. Perintah itu sepatutnya membawa kehidupan, tetapi manusia melanggarkannya dan terkurung dalam kematian pada akhirnya. Seperti yang tertulis. Roma bab 5 ayat 20. Tetapi hukum Taurat ditambahkan, supaya pelanggaran menjadi semakin banyak. Dan di mana dosa bertambah banyak, di sana kasih karunia menjadi berlimpah-limpah, supaya sama seperti dosa berkuasa dalam alam maut, demikian kasih karunia akan berkuasa oleh kebenaran untuk hidup yang kekal, oleh Yesus Kristus, Tuhan kita. Sesungguhnya, takdir Tuhan sangat mendalam dan penuh misteri, sehinggakan manusia tidak dapat memahaminya. Di Taman Eden, Tuhan menubuhkan hukum, jangan makan dari pokok pengetahuan tentang yang baik dan yang jahat, tetapi hukum itu membawa kematian. Di Gunung Sinai, 10 hukum diberikan kepada orang Israel sebagai hukum, tetapi mereka menghadapi kematian kerana hukum itu. Kristus datang ke bumi untuk menyelamatkan manusia yang ditakdirkan untuk mati. Sesiapa yang percaya kepadanya akan diselamatkan. Adam membuatkan ramai orang berdosa melalui tubuh jasmaninya, tetapi Yesus datang untuk menyelamatkan roh-roh yang ditakdirkan mati kerana dosa Adam, meninggalkan tahta kemuliaan, agar dia membawa kehidupan kekal kepada ramai orang melalui tubuh rohaninya. Berkenaan dengan ini, Rasul Paulus menulis bahawa yang ditaburkan ialah tubuh jasmani dan yang dibangkitkan ialah tubuh rohani, seperti yang tertulis. 1 Korintus bab 15 ayat 42. Demikianlah pula halnya dengan kebangkitan orang mati, ditaburkan dalam kebinasaan, dibangkitkan dalam ketidakbinasaan. Ditaburkan dalam kehinaan, dibangkitkan dalam kemuliaan. Ditaburkan dalam kelemahan, dibangkitkan dalam kekuatan. Yang ditaburkan adalah tubuh alamiah, yang dibangkitkan adalah tubuh rohaniah. Jika ada tubuh alamiah, maka ada pula tubuh rohaniah. Seperti ada tertulis, manusia pertama, Adam menjadi makhluk yang hidup, tetapi Adam yang akhir menjadi roh yang menghidupkan. Tetapi yang mula-mula datang bukanlah yang rohaniah, tetapi yang alamiah, kemudian barulah datang yang rohaniah. Manusia pertama berasal dari debu tanah dan bersifat jasmani. Manusia kedua berasal dari sorga. Makhluk-makhluk alamiah sama dengan dia yang berasal dari debu tanah, dan makhluk-makhluk sorgawi sama dengan dia yang berasal dari sorga. Sama seperti kita telah memakai rupa dari yang alamiah, demikian pula kita akan memakai rupa dari yang sorgawi. Kata-kata di atas menunjukkan bahawa ramai orang menaburkan tubuh jasmani melalui Adam, dan ramai orang dibangkitkan dari tubuh jasmani ke tubuh rohani melalui Yesus Kristus. Sesetengahnya mungkin bertanya, mengapakah Tuhan membuang ramai orang untuk menyelamatkan sedikit orang? Sebab mengapa ramai orang dibuang adalah kerana ramai malaikat yang melakukan dosa patut mati dengan memberontak terhadap Tuhan di dunia malaikat. Hanya memikirkan dunia manusia, nampaknya jumlah sangat banyak, tetapi dengan mengambil kira dunia malaikat yang luas di seluruh alam semesta, ia agak sedikit. Jika orang diselamatkan sebagai kumpulan kecil sementara ramai orang dihukum mati, kemuliaan mereka akan sampai ke syurga. Berapa banyakkah mereka akan berterima kasih kepada penyelamat atas rahmatnya? Dengan demikian, Tuhan membuat orang yang diselamatkan mengetahui tentang kemuliaan penyelamat, seperti yang tertulis. Roma bab 9 ayat 21. Apakah tukang periuk tidak mempunyai hak atas tanah liatnya untuk membuat dari gumpal yang sama suatu benda untuk dipakai guna tujuan yang mulia dan suatu benda lain untuk dipakai guna tujuan yang biasa? Jadi, kalau untuk menunjukkan murkanya dan menyatakan kuasanya, Tuhan menaruh kesabaran yang besar terhadap benda-benda kemurkaannya yang telah disiapkan untuk kebinasaan, justru untuk menyatakan kekayaan kemuliaannya atas benda-benda belas kasihannya yang telah dipersiapkannya untuk kemuliaan, yaitu kita yang telah dipanggilnya bukan hanya dari antara orang Yahudi, tetapi juga dari antara bangsa-bangsa lain.
Tuhan membuat banyak periuk untuk kegunaan biasa, agar dapat perkenalkan kemuliaannya kepada periuk untuk tujuan yang mulia. Dia menunjukkan pentadbirannya, yang penuh misteri hanya kepada periuk untuk tujuan mulia, melalui banyak percubaan, supaya mereka akan memberikan kemuliaan kepadanya. Dari bab seterusnya, marilah mengkaji tentang perkara roh dengan lebih teliti.